Sebuah firma asing dari Australia iaitu Ledroad Magnesium Limited akan menjalankan satu kajian bagi meneliti kebolehlaksanaan pembangunan loji pengeluaran magnesium di Bintulu. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, pelabur itu telah mengadakan perjumpaan bersamanya serta menyatakan minat mendalam untuk melabur dalam infrastruktur berkenaan. Ya, they have come to dekat dulu. Berapa banyak yang datang tu? Ha? Yang investor untuk yang tu tu, yang berminat sekarang. This is one of them. And there are quite a number of investors who are very keen to invest in Sarawak. So we are going to do a study. Ujarnya, antara syarat ketetapan yang diberikan oleh Kerajaan Sarawak kepada syarikat antarabangsa Ledroad Magnesium adalah berteknologi tinggi dan mesra alam. Green energy. So, we welcome this investment. But of course, it must be of a high technology. It must be environmentally friendly. Sebelum ini, firma antarabangsa tersebut secara rasmi telah memilih Sarawak untuk membina loji magnesium yang menghasilkan 100,000 tan setahun. Menurut laporan berita daripada Australia, salah satu kelebihan utama sama laju ialah pengeluaran ferrosilikon yang merupakan salah satu keperluan reagen terbesar loji yang dicadangkan.